Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Hari ini kita akan tunjukkan kepada anda cara menggunakan online untuk anda create slip courier service seperti Post Laju, JDAC, Nationwide dan beberapa courier service yang lain. Jadi kita menggunakan perkhidmatan Shipop, shipop.my. Jadi ini adalah URL shipop.my. Jadi kalau kita buka URL ni, register adalah percuma. Anda boleh tekan button login dan anda boleh create register di sini secara percuma, ataupun anda boleh login dalam menggunakan Facebook pun boleh, tak jadi masalah. Jadi register adalah simple, anda hanya perlu isikan beberapa maklumat ringkas di sini. Jadi sebagai contoh di sini, coach dah ada pun account. Just login. Jadi kita nak tunjuk contoh bagaimana nak gunakan Shipop, nak gunakan Shipop. Jadi paparan ini akan muncul selepas anda login, dan yang pertama anda kena create order. Jadi untuk create order ni, yang pertama dia minta masukkan berat parcel, jangan lupa berat adalah dalam bentuk gram bukan kilogram. Jadi sebagai contoh, kita akan create berat sebanyak 3000 gram, bermaksud 3 kilogram. Jadi dalam gram, anda jangan tersilap. Jadi ini adalah unit dalam gram. Box size anda boleh masukkan berapa box size yang anda rasa perlu dimasukkan di sini. Dan sender name, kalau anda dah pernah buat, anda boleh choose dalam anda punya address book. Kalau tak ada, anda kena type semula. Dan ini destination address, maksudnya alamat untuk dihantar. Ini adalah yang paling penting, adalah alamat penerima. Ini adalah alamat pengirim. Jadi ini adalah alamat penerima sebagai contoh. Jadi phone number, kita masukkan phone number. Okay. Address, anda boleh masukkan address ini. Anda boleh type jalan PKSA. Okay. Jadi anda boleh masukkan keseluruhan alamat di sini, termasuk pekan di mana, Sungai Petani, dan negeri Kedah di sini di ruangan address, dan postcode sahaja di luar di sini. Dan anda boleh masukkan keterangan barang. Okey, jadi selepas anda isi segala maklumat yang ringkas ni, anda just tekan button save. Kalau tak ada dah tak ada slip yang lain dah, kalau nak buat satu slip saja. Kalau anda nak buat slip yang kedua dan seterusnya, maksudnya sekaligus, anda tekan button save and more, maksudnya anda boleh buat slip yang kedua. So kalau sebagai contoh ni, saya coach cuma buat satu slip saja, so tekan button save. Setelah button save, anda kena pastikan kadang-kadang dekat sini dia ada option yang bermacam-macam option. Contoh macam coach ada link, ada link dengan Site Giant, ada link dengan Unicard. So anda kena pastikan ianya adalah Shipop, maksudnya anda create secara manual. Yang dua ni adalah secara integrate ataupun secara automatic. Jadi pastikan sahaja di sini adalah Shipop B2C, bermakna business to customer. Anda kemudian anda check di sini, okay, alamat, nama, okay, produk, dan anda klik button select courier. So di sini akan terpapar berapakah charge yang dikenakan untuk penghantaran. Anda boleh pilih apa jenis courier, dan kebiasaannya coach akan pilih Post Laju. Dia ada juga Nationwide, ada Ninja, ada DHL, ada Sentry, ada RMX, dan itulah yang servis yang ada dalam Shipop. Anda pilih sebagai contoh. Okay, pick up dengan drop off, lebih baik anda ambil drop off kalau lebih mudah. Drop off maksudnya kita hantar sendiri ke Post Laju. Jadi anda select di sini. So dia akan bagi berapa harga yang kena bayar. So sekarang anda select payment. Sebagai contoh, kita buat secara payment online banking. Kerana dia tak ada wallet, dia tak ada wallet. Dia ada wallet, tetapi wallet dia agak anda kena top up di tempat lain dulu menggunakan sistem wallet Boost. Jadi coach tak ada Boost wallet, so kita gunakan online banking. Dan kita klik
tick button I agree dan confirm payment. So dia akan bawa kepada payment gateway, anda just select bank, apa bank yang nak digunakan untuk membuat pembayaran dan proceed. Dan masukkan saja username, masukkan password. Anda klik login. Okay. Dan anda just select sahaja akaun apa nak dibayar dan tekan continue sahaja. Okay. Jadi dia akan request TSC macam biasa. Anda masukkan TSC selepas anda dapat notification daripada SMS dan anda just klik button confirm di sini. Okay. Selepas anda klik button confirm, so anda just klik continue with transaction dan anda just return to FPX. So dia akan kembali kembali ke menu asal. Okay, dah kembali ke menu asal, anda just close dan anda akan nampak, pastikan dulu dekat sini adalah Shapeop B2C. Dan kemudian dia ada satu booking kat sini booking ni lah yang menunjukkan anda dah booking sebentar tadi. Dan anda hanya perlu print label, iaitu print slip. Dia ada 4 helai semuanya. Okay, ada 4 helai dan anda boleh print secara PDF. Right click, print. Kita boleh secara PDF pun boleh, nak print printer pun boleh, terpulang kepada anda. Sebagai contoh, kita print dalam bentuk PDF dan kita savekan di mana-mana, letakkan okay, kita just renamekan dia dan kita letakkan di desktop sebagai contoh. So dah selesai, kita check balik. So dah ada di desktop kita slip post laju yang kita create sebentar tadi. So itu saja tutorial, very simple tutorial. Yang paling penting, untuk menggunakan Shapeop, anda tidak perlu ada, anda boleh create satu ataupun sekaligus banyak dan dia akan bayar secara serentak melalui online banking, credit card, wallet menggunakan Boost. Anda kena menggunakan Boost wallet. Kalau nak pakai wallet, Boost wallet, tapi coach pun tak open lagi, wallet ni. So wallet ni anda kena top up, anda boleh gunakan. So anda boleh juga, kalau tak ada wallet pun tak ada lagi masalah, anda gunakan Maybank to you, anda boleh gunakan CIMB, anda boleh gunakan apa-apa local bank untuk buat bayaran setelah anda booking di Shapeop. Jadi so far Shapeop adalah murah kerana untuk pos laju up to 3 kg serendah RM6.60 sahaja serendah RM6.60 sahaja semenanjung. So tawaran ni dah lebih kurang 3-4 bulan berlangsung, so kita harap dia akan berterusan dengan lebih lama lah. So far Shapeop adalah paling rendah menggunakan shipping pos laju. Jadi itu saja tutorial berkenaan menggunakan Shapeop. So sebarang pertanyaan boleh komen di bawah. Thank you. Assalamualaikum dan salam sejahtera.